dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama saya, Nor Iva Syahmin binti Azli dalam Berita Nasional. Hari ini kami akan bawakan laporan ringkas mengenai perkembangan isu LGBTQ di Malaysia, termasuk kebimbangan berkaitan undang-undang dan keruntuhan ahlak dalam masyarakat. Di Malaysia, hubungan seks sejenis masih dikriminalkan di bawah undang-undang persekutuan dengan hukuman penjara sehingga 20 tahun. Di peringkat negeri pula, beberapa undang-undang syariah turut melarang perlakuan dan ekspresi jantina yang bertentangan dengan hukum Islam. Sejak tahun kebelakangan ini, pihak berkuasa negeri dan persekutuan meningkatkan pemantauan terhadap program atau kandungan yang dianggap mempromosi budaya LGBTQ. Dalam masa yang sama, Beberapa badan agama dan NGO menegaskan bahawa peningkatan keterlibatan budaya barat, media sosial serta normalisasi hubungan di luar batas agama termasuk elemen LGBTQ dilihat menyumbang kepada keruntuhan ahlak dalam kalangan remaja. Laporan ini daripada Agensi Kaunseling Remaja juga menunjukkan peningkatan masalah identiti diri tekanan rakan sebaya serta kecelaruan moran akibat pendedahan tanpa kawalan kepada kandungan yang tidak sesuai di internet. Sejak tahun 2020, beberapa terbitan berkaitan LGBTQ ditarik balik atau diharamkan di bawah undang-undang penerbitan bagi mengelakkan pengaruh yang dianggap menyalahi norma tempatan. Kerajaan menegaskan bahawa tindakan penapisan ini adalah untuk melindungi nilai masyarakat dan keharmonian sosial. Secara keseluruhan, isu LGBTQ di Malaysia terus bergerak antara aspek undang-undang kemajuan moral serta perdebatan tentang hak dan batas kebebasan. Perbincangan berhema dan pendidikan yang sesuai menjadi kunci dalam menangani cabaran sosial masa kini. Namun persoalannya tuan pun, apakah faktor-faktor utama untuk menangani isu LGBTQ di Malaysia ini? Mari sama-sama kita saksikan video yang akan ditayangkan sebentar lagi. Perjalanan ribuan kilometer membawa seorang gadis Sabah ke sini. Kenalkan, ini Sarah, orang yang kelihatan kuat tetapi sebenarnya mencari tempat berpaut. Eh, awak Sarah kan? Haa, -ha, saya. Awak Alia. Haa, betul. Tengok dari jauh pun boleh tahu awak belajar baru. Eh, tak apa. Saya boleh. Eh, tak payah nak segan dengan saya, cepun. Dan dari langkah pertama itu bermulalah cerita yang tak pernah Sarah bayangkan. Sarah, awak jadi sabar ke? Ha, ya, jauh sikit. Awak nak buat ya. tapi sebenarnya yang pendiam tu lah yang macam <laughs> maksud saya comfortable. Hmm, saya memang tak pandai sangat bergaul. Tak apa, Sarah. Boleh saya ingat suara boleh ni? Contohnya dengan saya. Bila seseorang hadir memberi perhatian yang kita tak pernah dapat Hati mula goyah Kadang bukan sebab cinta Tapi sebab dihargai Sarah, awak mesti penat dengan tak sayang kan? Ya, hmm. uh -uh, penat sangat Sekarang hmm. awak mesti awak lapar Jumpa hmm. kan? Sarah, hmm. awak tahu senyum bila saya tu? Saya perasan awak. Hmm, memanglah awak kan baik. Saya memanglah baik dengan semua orang, tapi sebenarnya saya tak rapat dengan semua orang. Hafiz, kenapa rapat dengan saya? Ada sentuhan yang tak perlu dijelaskan. Sebabnya, hati dah faham. Alia, hmm, awak pula tangan saya. Ya, kau atas tak <tuh>. Nek, ke? Tak tahu. Eh, Sarah, mulut awak sangatlah. Puan saya lakukan. Bawa nama hal pergi asyik cara. Ah, saya makan ambil. Oh, bahasa saya ambil tu makan ambiat. Oh, bawa saya makan ambiat. Saya makan ambiat Apa kata awak bawa saya makan ambiat? Boleh nanti kita makan ambiat sama-sama. Yeah. Ha. mana eh kawasan saya tak apa saya mari saya bantu saya. eh tersentuh pula terima kasih Alia Sarah awak pernah terfikir tak kalaulah saya ni hilang dalam ramai orang awak rasa awak cari saya tak? Hmm, mesti nak sayang Syarik. awak sayang saya? Halo? Saya selesa dengan awak. Tapi, sebenarnya Sarah? Dalam kadang-kadang, lesa tu lah lagi bahaya daripada sayang. Sarah tak tahu apa perasaan itu. Tapi, yang Sarah tahu, hatinya sudah mula berubah. mana tu kat sini? Uh, saya nak cari buku untuk buat assignment saya. Oh, ni ke? Sama lah. Alia pula buat apa kat sini? Saya tengah cari buku assignment nak dia udah. Oh, kuat eh jodoh kita. <laughs> eh. Sarah, awak suka tak baca buku-buku macam no Hmm... Novel cinta Hmm Suka? Kita berjuara-jaya yang sama lah Apa kita-kita baca Buku-buku kita Jom Jom Eh Takpe-takpe Kenapa saya tak nampak? Dia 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 nak awak Alah Dia aku sendiri Hmm, hmm. Hmm, Alia baca apa? Ni, research untuk improve school and empowering educator. Oh, hmm, hmm lah. Eh, Sarah tidur pukul berapa semalam? Semalam, Sarah tidur pukul 2. Kenapa apa ni? Buat apa? Sarah buat assignment. Hmm, mesti Sarah penat kan? Tak apa, baring je atas bahawa dia. Kalau Sarah, okey tak tudung saya? Hmm, cantik mana saya betulkan? Hmm, Ayah janganlah pandang Sarah macam tu. Malu lah okay, kenapa nak malu? Biasa je lah. Ya. namamu Demi tetes basahi jalanan kota ini dengan dirimu ku di sini sederhana tapi berarti senyummu tetap melingkari terduduk tak. senyuman Alia Eh, Sarah Huda so, apa tu? Tak ada lah Haa Pergi mana tadi? Uh, tadi pergi keluar sekejap Oh, dengan siapa tu? Hmm, dengan Alia Oh Atulah, aku pelik juga. Aku kan orang yang prihatin. Tapi aku nampak kau tak balik-balik lagi. Ah, uh, Tadi kita orang pergi jalan-jalan. Aha. Hmm, pergilah rehat kau. Mesti penat kan? Ah, uh, Betul juga. Aku rasa nak mandilah. Okay. Bye-bye. Bye. Eh, Sarah. Udah. Patutlah tak ada dekat bilik. Kat bawah rupanya. Ah, uh, Aku sebenarnya... Tengah buntu. Oh, kenapa? Pasal soalan saya main hmm. ke? Bukan. Hmm. Aku bagi tahu kau tapi kau jangan bagi tahu orang tau. Ah, mestilah aku kan rumit kau. Takkanlah aku nak beritahu semua orang. Ini eh, hmm, macam ni. Aku ada rapat dengan seorang ni tapi aku tak tahu benda ni normal ataupun tak. Hmm? Macam mana tu? Maksudnya ya, macam kalau dia tak de dekat dengan aku, aku rasa macam aku rasa gelisah. Lepas tu, kalau orang pergi rapat dengan orang lain, aku rasa marah. Hei, kau rasa normal tak? Kalau aku lah, macam kurang normal. Kejap, ini pasal sini Alia eh. Hmm, macam tu lah. Hmm. Sebenarnya aku dah lama perasan Cuma aku sampai hati nak tegur Aku pun perasan Sekarang ni kau selalu solat lambat Sejak kau rapat dengan sini Alia Aku nak tegur hmm. Itulah tapi Aku pun tak tahu eh Kalau Tak dengan dia Aku rasa macam Hidup aku tak lengkap Hmm tak tenang eh Ah, You Sebenarnya, call... aku rasalah nak dapat ketenangan yang abadi ni bila kau rapatkan diri semula dengan Tuhan. Bukan caranya kau rapat dengan makhluk-makhluk ma biasa. Sebab bila kau rapat dengan makhluk biasa ni, dia tak setenang kau bersama dengan Tuhan. Faham. Hmm. Kau rasa apa aku perlu buat sekarang? Aku rasa... Sebagai rumik yang prihatin, kau tak adalah menjauhkan diri daripada dia. Tapi cuba nasihat dia. Ataupun kau bertanya tanya ustazah. Aku dengar ustazah ni orang yang terbuka. Dia macam senang nak bagi nasihat. Nanti aku cuba. Kau jangan sedih-sedih, eh. -sedih, uh, Ingat ketenangan yang abadi tu bila kau tenang di jalan Allah SWT. Hmm. Nanti aku dah. Sama-sama. Hari je aku, okey? Kalau ada masalah... Sekarang tahu Ustazah Apa sebenarnya yang terjadi Kita dengar sama-sama tanpa menghakimi hmm, Jadi macam ni Ustazah Kau ada rapat dengan seorang senior ni hmm, Cikgu perempuan hmm. Tapi saya rasa saya ada perasaan dengan dia Ustazah Saya suka dia Ustazah faham Ini mesti sebab duduk jauh dengan keluarga kan bila kita duduk jauh itu yang kita rasa. Rasa nak ada teman, nak orang sayang. Tapi Sarah, tu sebenarnya ujian buat Sarah. Ujian ni datang dari pelbagai cara. Dan sekarang ni pilihan Sarah nak buat macam mana dengan ujian tu. Saya dah cuba macam-macam cara dah Ustazah. Tapi bila saya tertia, saya rasa posak. Hmm, Sarah, kosong tu sepatutnya kita isikan dengan kecintaan kepada Allah, bukan kepada makhluk semata-mata. Baiklah, kalau Sarah nak berubah, Ustazah boleh sarankan beberapa langkah. Apa lagi, Ustazah? Hmm, Kita mula-mula perlahan, ya? Mungkin mula-mula Sarah boleh perlahan-lahan dekatkan diri semula kepada Allah. Bukan Sarah tinggalkan alias penuhnya, tapi Sarah pentingkan diri Sarah dan agama Sarah. Okey, macam ni Sarah. Bila kali terakhir Sarah bangun solat tahajud? Hmm, dulu waktu perperiksaan SPM. Hmm, agak lama kan? Saya rasa mungkin sekarang ni langkah yang Sarah boleh ambil adalah Sarah bangun buat semula solat tahajud macam dahulu. Waktu Sarah bangun tu, Sarah selitkan juga doa supaya Allah berikan daya kepada Sarah untuk kembali kepada fitrah. Itu perlahan-lahan bukan melupakan perasaan tu tapi dia perasaan tu perasaan rasa sayang tu Ditepatkan kepada benda yang betul penting iaitu kepada Allah Subhanahu ta Betul tak? Kepada Allah Subhanahu Wa kepada agama. Okey, jadi saya harap Sara boleh terima langkah yang saya berikan ni. Contohnya kalau Sara masih uh, berdepan dengan masalah kalau buat ni pun secara macam aduh aku masih sayang kepada anda Sarah boleh datang kepada ustazah okey bila bila masa je cuma yang penting ustazah harap Sarah berusaha juga untuk buat sesuatu tentang hal ni boleh boleh Sarah saya juga insyaallah الهجرة رحلة هادينا حمل الإسلام لنا دينا الهجرة رحلة هادينا حمل الإسلام لنا دينا فسلام الله على رحل الصديق عن الدار في صحبة خير الابرار رحل الصديق عن الدار في صحبة خير الابرار صلوات الله تبارك ملام ايتو سار bukan وكان سبب kuat Tetapi sebab dia akhirnya mengaku bahawa dia lemah Dan pengakuan itulah yang membuka jalan kepada kekuatan sebenar Malam itu bukan kemenangan Sarah Ia adalah rahmat Allah Kerana siapa yang kembali kepadanya Walau dengan langkah paling kecil Walau dengan hati yang paling pecah Walau dengan iman yang hampir padam Dia tetap disambut Tetap dipeluk Tetap diampunkan Eh Sarah, kenapa awak duduk seorang-seorang sini? Ayah, saya tengah ambil angin. Hmm, Sarah, memandangkan kita dah lama tak jumpa, kalau saya nak tanya satu soalan, boleh tak? Apa dia, Ayah? Kenapa semenjak dua macam ni, saya rasa yang awak ni menghilang dari diri saya? Kenapa awak buatkan saya rasa yang sebenarnya diri saya ni tak cukup pun untuk awak, Sarah? Bukan macam tu, Alia. Saya tak lari pun dari awak. Tapi, saya lari dari diri saya. Diri saya yang makin lama makin hilang. Siapa hilang Sarah? Kita rapat je pun. Kita bukannya buat benda-benda tak betul kan? Rapat. Rapat Alia, rapat. Tapi sampai saya lupa dengan Allah. Rapat tapi sampai saya rasa benda yang saya tak sepatutnya pun rasa. Sarah, kita boleh sembunyi kan? Kita boleh jadi macam dulu lagi Sarah. Macam masa pertama kali awak jejakkan langkah di sini. Alia, awak kena faham Kalau awak betul sayang saya Awak kena lepaskan saya, Alia Alia Saya buat ni semua untuk kita, Alia Setiap perpisahan yang baik Meyakitkan Pisahan merobek sedikit bahagian hati kita Bahagian yang kita tak sangka Sudah melekat pada seseorang Tapi... Tidak semua luka itu sia-sia Ada luka yang membersihkan Ada luka yang menyedarkan Ada luka yang membawa kita kembali sujud Kadang-kadang Orang yang kita lepaskan Adalah bukti terbesar kita mencintai Allah Kerana mencintai dia Memerlukan keberanian Keberanian untuk menolak sesuatu Yang membuat kita lalai Walaupun hati kita sudah terlanjur Melekat padanya Dan keberanian itu tak semua orang mampu miliki. Pengajaran Cerita Ringkasan Peringatan Hati dan Hubungan Pertama, tidak semua perhatian manusia ialah kasih sayang sebenar. Nilai hubungan berdasarkan iman dan akhlak. Seterusnya, hati yang resah merupakan tanda hubungan itu tidak sihat dan boleh menjauhkan kita daripada Allah. Ketiga, Islam menekankan penjagaan hati. Jauhi hubungan yang melalaikan dan merugikan dunia serta akhirat Seterusnya, beranilah melepaskan demi menjaga maruah, akhlak dan rohani Kerana kadangkala melepaskan adalah kematangan iman Selain itu, pilih apa yang lebih mendekatkan diri kepada Allah berbanding dengan keinginan sementara Akhir sekali, sentiasa kembali kepada Allah melalui doa, solat dan zikir kerana hanya dengan mengingatinya hati kembali menjadi tenang